たおいしいやん。あ、itu Melayu ah, Melayu ah. Oh, oh, kira kira.
yeah, yeah. Baby, please try to forgive me. Stay here, don't put out the glow. Pinting ah? Ha? Apa dah? Sudah ke kawasan mana? Oh. Berapa kem lagi? Dekat baru tengok lah nanti. Jauh lagi ya? Oh, jauh lagi ya. Macam ni sampai Melaka tu. Kita dah bagi tahu on the way kan? Yeah.